Selamat datang semua. Okey, hari ni aku nak tunjuk motor member aku ni, RXZ-catalyzer. Okey, jom kita tengok barang dia. Switch kena repair balik. Biru putih. Motor ni convert body lama, convert katak. Cool engine lawa lagi dari panel because $125. Cool engine lawa lagi. Sikit je lah, tak apa lawa. Okey, jom kita dengar bunyi